Thank you Haikal Fitri, 50 star donation. Nur Anis, Rezzadude handsome tak? Saudara-saudara, the name is Rezzadude. Ya, kembali lagi dengan channel YouTube aku. Hari ni bukan video gameplay, bukan video vlog, bukan video unboxing, tapi ini video santai-santai saja, santai-santai ya. So aku nak just nak cerita kisah dan benda lawak pernah berlaku masa aku live stream dekat Facebook aku. Facebook aku tengah, aku selalu live stream dekat Facebook. Aku main game Dead by Daylight bersama Anis Dude, Hits dengan Gohan. Jadi lepas kita main dalam 2-3 game Adik by Daylight macam tu kan, kami pun macam tergerak hati lah. Macam ui, Soloz tengah live stream dekat Facebook lah sekarang kan, apa semua kan. So macam kami pun, aku, Hiz, Anis dengan Gohan pun singgah dia punya, dia punya live stream. So dia pun macam nak kacau, dia pun nak kacau live stream Soloz lah. Dia pun type apa, oh jom singgah Rezzadude punya live stream, Rezzadude best lah tengah live stream sekarang, mari mari seru apa semua dia. Macam Hiz pun cakap, oh, Rezzadude best lah, Rezzadude paksa aku semua. Dia tebus semua lah. Lepas tu ada satu ayat tu lah. Sambil tu dia pun selit bintang lah. Bintang, kalau kepada siapa yang tak tahu tu, bintang tu bintang tu stars kat Facebook tu macam duit lah kan. So bila Anis send star, tapi dia selit ayat tu tak, ayat dia tulis ayat, Rezzadude handsome tak. Fuh, dia buah ayat tu guys. Bila dia buah ayat tu, aku tak expect lah sebab banyak chat masuk kan. So aku tak expect lah Soloz nak baca kan. Kami pun macam gelak-gelak. Sekali dia baca bye. Bila dia baca nak tergelak. Dia bukan baca-baca macam tu, dia panjang jugalah, dia react dekat komen tu. Aku pun macam nak tergelak jugalah. Sambil kita stream, kita tak ada plan pun nak kacau. Jadi yah, tanpa aku buang masa, inilah video dia klik je. So enjoy, okay. Ya, aku pisih suatu sekejap lagi tau. Tengok Rezzadude. Jom tengok Rezzadude. Kejap, aku hantar lah 10 star kat dia. Hantar star. Aku hantar star 10 dulu kat dia. Kata, mari serbu Rezzadude. Wow. Sekejap, kita pasal hantar lah. Nak tekan send, kita send. Padu lah. Nak join. Let's go. Let's go. Memang aku... Sekejap, aku nak tengok. Aku nak, Okay, aku nak tengok. Soloz. Ayat, apa? Nak apa ni? Anis tulis je tengok Rezzadude aku orang pilih lah. Mari singgah semua. Jom. Tak apa, tulis lah sama apa-apa. Mari kita tengok. Ui, Soloz mau defeat guys. Time ni dah dia nak baca komen guys. Cepat guys. Aku hantar pun 10, 20. Tak kisah. Janji keluar teks. Tak Rezzadude dia. Tak boleh tag ke, mana boleh tag. Oh, tak boleh lah. Kita lah Alliance Rezzadude tu. Okay. Satu, dua, tiga. Baik, aku tengok sikit. Malam-malam. Wow, gila. Woi, gila. Woo. Sangatlah dia beli ni. You do. Laju do. Kita spam ni. Guys, ni lagi Soloz baca apa kita ni. Mana tadi Soloz? Thank you Haikal Fitri, 50 star donation. Nur Anis, Rezzadude handsome tak? Rezzadude handsome tak, Wee? Awi? Rezzadude handsome ke tak eh? Ha. Soloz lagi handsome. Tak adalah, dia tanya Rezzadude handsome ke tidak. Handsome. Okay, bagi tahu lembut sikit sebab nak dengar lagi lembut. Macam mana handsome tu ke? Handsome tu lembut sikit. Handsome. Okay, mantap weh. Tadi orang tanya yeah, biar orang tanya. So aku suruh kau jawab dengan lembut dia. Okay? Boleh banos, boleh ba. Ni lagi tengok gila. Dia gelak game. Banyak masa itu. Yang bagi apa ni? Aku bagi yang tapak tangan tu. Tapak tangan apa? Oh ya, 15. 15. 15. Awak nak suruh bagi 1000 ah.
Tak masalah, orang tu bagi 8-8-8 nak kena bagi 9-9-9-9. Oh, ya tu. Janganlah. Guys. Weh, Pak An pantak weh kalau bagi lagi sekali. Pak An, kau tengok Pak An. Pak An, aku nampak weh. Pak An, 50 bintang. Kalau bagi lagi sekali, ni solo sebut nama Aita. Kita nampak, Pak An. Kita nampak. Kita nampak. Kita, Pak An main. Kan, bapak ganti, Pak An. Pak An tak kena. Weh, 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 views aku naik. Serah 68 weh, daripada 33. 68. Apa main dari stream ni? Apa main dari stream ni? Weh, stop. Depan 1000 masuk pun. Apa main dari stream solo? Berbalik tu, stop. Boh lagi. Dah tersentak lagi. Tuan tersentak lagi sekali. Guys, masuk aduh. Lep view masuk aduh. Tiba pula. Power guys, korang siapa yang masuk ni korang sporting tu guys. Memang sporting tu. Apa sporting weh. Dia tu kelakar tu. Walaupun tak ada apa-apa untuk kita orang tapi macam best tu. Lagi lagi best. Apa steady apa memang sempoi yang singgah tu. Best. Ampa sempoi, mempoi, kelempoi, kelempoi, sempoi, dapat sempoi. Guys, thank you guys. Ni dah tengok-tengok Soloz ni ha. Hebat nampak. Anis apa hit dengan gua saya bintang tadi. Lepas tu, at the same time, dia petak. So, singgah Rezzadude.